peruntukan untuk pembangunan badan keagamaan bukan Islam, sekolah mubaligh, sekolah jenis kebangsaan dan persendirian di Sabah meningkat sebanyak RM2.7 juta ringgit tahun ini. Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noh berkata kerajaan negeri memperuntukkan RM56.75 juta ringgit untuk tujuan itu tahun ini berbanding RM54.05 juta ringgit pada 2023. Daripada RM56.75 juta ringgit itu, sebanyak RM24.15 juta ringgit disalur sekolah dan RM32.6 juta ringgit untuk perkembangan badan keagamaan bukan Islam. Kerajaan negeri juga memperuntukkan RM1.5 juta ringgit untuk bantuan kepala singa yang akan diagihkan kepada persatuan dan tokong berkaitan di seluruh Sabah tahun ini. Penyerahan bantuan kepala singa sempena Tahun Baharu Cina jelas menunjukkan komitmen kerajaan yang sentiasa menekankan dasar keadilan dan keseksamaan dalam semua aspek, terutamanya dalam penyaluran peruntukan serta sumbangan bagi memastikan rakyat dapat meraikan perayaan masing-masing. Haji Cik, alam mana?